Red. Strawberry. Heart. Tomato. Orange. Carrot. Giraffe. Orange. Yellow. Lemon. Sun. Chicken. Green. Cucumber. Frog. Tree. Blue. Blueberry. Whale. Water. Violet. Grape. Octopus. Eggplant. Brown. Chocolate. Bear. Wood. Gray. Elephant. Cloud. Mouse. Pink. Pig. Rose. Flamingo. Red. Strawberry. Heart. Tomato. Violet. Brown. Great job. Gray. Violet. Yellow. Incredible. Brown. Gray. Violet. Fantastic. Blue. Brown. Green. Fantastic. Brown. Blue. Brown. Blue. Red. Brown. Red. Red. Blue. Yellow. Violet. Yellow. Brown. Violet. Brown. Yellow. Brown. Yellow. Brown. You're great. Red. Heart. Yellow. Chicken. Blue. Blueberry. Red. Tomato. Red. Strawberry. Yellow. Lemon. Yellow. Lemon. Orange. Orange. Brown. Bear. Brown. Wood. Orange. Giraffe. Green. Cucumber. Violet. Eggplant. Blue. Whale. Green. Frog. Violet. Octopus. Pink. Pig. Blue. Water. Gray. Elephant. Green. Tree. Brown. Mouse. Brown. Chocolate. Violet. Grape. Thank you.